Tschüss, ich bin dann kommt ihr dann aus der Nähe. In der Nähe gleich Sandra Kenway. Guys, let's go. Okay, buddy. Yes, yes, yes. Take him back to the guys. Guys, apa ni guys? Nampak ni macam apa ni guys? Guys, hati-hati guys. Masuk sikit. Ada orang mana guys? Wah guys, wah. Yes, yes, yes. Tolong kita main. Aduh. Bapak gila. Serius lah. Aku pergi sana sini. Aku kan main. Aku tak tahu. Apa itu? Aduh. Dibawa korang rasa kelakar tak? Cuba korang komen kat bawah kelakar kan? Korang tak percaya ke? Kelakar? Tak ke? Tak kelakar gila? Kelakar? Aku lupa nak main. Kali ni kita berkalah. Tapi kelak aku pula kena tunjuk iklan lain kat korang guys. Video baru pun aku nak. Macam apa dah guys. Aku pula yang kena main bola sepak. Kau ingat awak? Aku pass kat dia lah. Oi, aku dah pass kat dia. Oh, sorry. Okay, video kita tadi habis. Sekejap. Kita boleh save kat itu dah. Okay, jom kita main. Guys, kita adalah yay, jom kita pergi tengok main satu guys. Orang masih kelakar. Lawak kan? Aduh, ya Allah guys. Allah guys. Okay. Guys, video kita kali ni ada banyak kalah guys. Ya Allah guys. Guys. Tolong guys. Gamers. Oh gamers. Aku buat lama. Sekejap. Gamers. Aku. Kau jangan shoot dulu. Gamers. Kau rasa aku menang tak gamers? Aduh. Apa yang buat ni gamers?
Ya Allah, guys. Allah. Guys, tolong. Tolong. Ya Allah, guys. Okay, video kali dia akan kalah. Kita habis.